Assalamualaikum, welcome back to my channel. Okay, kepada yang baru jumpa channel ni, hai, nama kita Cik Siti. Jangan lupa untuk like and subscribe, okay. Hari ni punya video, kita nak buat video haul lagi. Sebelum ni kita ada buat part 1 and this is part 2. Sebab kali hari ni punya video kita nak buat panjang, banyak barang yang kita beli. So kita splitkan jadi 3 bahagian supaya korang tak adalah bosan sangat tengok video ni, lama-lama panjang sangat kan. Okay, without further ado, let's start with the whole video. Jangan lupa untuk tekan butang subscribe and like this video, okay. Okay, barang first. Okay, kita move on dekat barang first yang kita beli. Ni bukan barang first lah sebab kita dah buat part 1 kan. So ni barang ke berapa entah. Okay, ialah jeng paper bag. Okay, ni paper bag dia ada satu guys. Satu ke dua ni? Boleh buka? Boleh. Nak kita buka kan. Mana? Oh ni. Kita rasa satu je sebab takkanlah dua kan. Sebab paper bag ni sangat mahal guys. Kalau beli kat luar, harga dia RM5 lebih tak lari lah. Ni RM2.10 je, besar gila. Dia siap ada tape lagi. Haa, gitu guys, besar ni. Macam-macam korang boleh bagi hadiah dekat dalam ni. Kalau korang nak bagi hadiah lah. Okay, in case kalau nak guna untuk kegunaan sendiri pun boleh juga. Banyak lagi design lain dekat Eco Shop tu. Tunggu korang nak pilih je. Okay. Cantik gila guys. Okay, ni ialah barang pertama. Barang kedua ialah jajan. Ni ialah barang viral dekat kedai RM2.10. Murah gila guys, RM2.10. Ni sekarang kan macam orang buat delivery bunga, delivery coklat, letak dalam bucket, apa semua kan. Korang boleh try. Kalau korang jenis yang buat bisnes macam tu ataupun korang nak DIY sendiri, buat sendiri dekat rumah, korang boleh try beli benda dah ni RM2.10 je guys. Ni dia macam dah kotak sendiri. Ha, tengok kotak terbuka. Korang boleh lah hias apa-apa dekat dalam ni. Nak letak bunga ke, nak letak coklat ke, apa semua guys. RM2.10 je, ada tangkai siap. Dia macam paper bag tapi dia bentuk petak. Petak. Eh, dekat depan ni dia tulis just for you. Ada juga yang corak coklat, macam coklat-coklat, nampak macam kayu-kayu macam tu kan. Ha, tapi this one kita pilih yang macam corak moden sikit lah. Okay, ni ialah barang kedua. Next yang kita beli ialah jajang. Ni ialah sarung bantal. Okay, kita beli empat pieces. Nampak tak corak sama? Satu, dua, tiga, empat. Okay, ni size dia 70 cm, darab dengan 45 cm. Okay, ni dalam dia ada satu je. Sebab tu kita beli asing-asing. RM2.10 satu ni guys. Sangat murah gila guys. Okay, kain dia sejuk. Kita pernah beli sebelum ni daripada Eco Shop sarung bantal and kita puas hati. Sebab tu kita beli lagi. Okay, corak ni pun semua cantik guys. Korang boleh tengok dekat Eco Shop. Banyak lagi corak lain in case lah korang tak berkenan yang ni kan. Ha, tengok ni, cantik gila warna kelabu. Untuk bunga-bunga. Ha, nampak tak? Cantiknya. Okay, mana yang selalu keluar alu basi tu kan. Korang kena tukar selalu lah. Sarung bantal. Okay, ni ialah barang ketiga. Sama. Okay, next ialah mainan. Okay, ni ialah mainan. Mainan Sofia dengan anak saudara kita tu. Afif nama dia. Sekarang cakap, wah, main jumlah beli sekali seorang satu kan. Ha, ni boleh buat racing. Diorang satu seorang. Siapa menang? Tak boleh-boleh. Tak adalah. Okay, ni ialah warna dia. Warna orange satu, warna biru satu. Ini mainan. Okay, nak bagi dia gerak. Just macam tarik rasanya. Tarik macam tu dan dia akan pergilah. Okay, sangat berbaloi. RM2.10 je mainan. Ni adalah mainan kedua yang kita beli. Next item ialah ni plastik sampah. Ni bau lemon grass serai. Nampak tak? Okay, ni memang kita selalu belilah dekat Eco Shop plastik sampah yang berbau. Hari tu kita beli lemon. Sebelum ni kita beli strawberry. Coffee pun ada. Macam-macam. Kalau korang suka yang berbau, boleh try beli dekat Eco Shop.
Harga dia RM2.10 dan saiz dia ialah 300 cm, 300 mm darab 280 mm. Fokuslah kat sini. Ni untuk standard tong sampah lah. Kalau korang ada tong sampah besar tu, kita rasa tak ada saiz untuk tong sampah besar sebab yang plastik hitam biasa tu adalah. Okay. Takkanlah plastik hitam sampah besar-besar tu korang nak wangi-wangi, tak boleh kot. Okay, next item ialah jajan, ialah tempat letak sudu. Ni adik kita punya, dia duduk asrama kan. So dia perlukan sudu yang simpan elok lah, letak dalam bekas semua. So dia jimat, tak payahlah nak beli yang bekas dia lagi. Sudu dia asing. Ni satu set. Okay, duduk asrama senang. Just macam tak guna, tutup simpan. So tak adalah berhabuk ke, masuk cicak ke, kambing ke apa dalam tu kan. Ni. Okay, kita perasan warna apa yang ada sebab dia pilih kan. Tapi warna ni sila cantik, warna natural macam tu. Okay, next item yang kita beli ialah this one. Oh, ni sama. Sama, kita rasa ni yang kakak kita punya ataupun yang adik kita punya. Tengok ni, cantik kan. So, kita dah tunjuk dekat Pak Wan. Kita jumpa lagi. So, ni taulah apa punya. Okay, next item ialah ialah organizer rak. Boleh korang susun dekat dapur ke, dekat korang punya bilik ke, dekat dalam bilik air ke, nak letak shampoo, sabun, apa semua. Korang boleh stack lah. Korang beli banyak, stack tinggi-tinggi. So korang ada banyak organizer. RM2.10 je guys. Dia benda ni sangat cukup. Kita pernah beli sebelum ni. Ni korang just macam tarik je dan stack dekat atas. Okay, nak letak pinggan mangkuk pun boleh dekat bawah ni. Nak letak ke bahagian kitchen kan. Spices ke, okay, nak letak mangkuk ke, semua boleh. So ada warna putih, ada warna pink, ada warna cream. Kita tak perasan. Tapi sebelum ni kita ada beli warna putih lah. Kita beli dua dah sama ni. And still benda tu masih kukuh lagi lah. Walaupun kita letak benda berat. Kita letak apa tak? Macam bekas kaca-kaca kan. So still RM2.10. Murah guys. Rugi tak beli. Okay, next item yang kita beli. Ni kita pernah beli sebelum ni. Kita ada beli satu lagi mana? Warna pink. Rasa dalam plastik lain kot. Okay. Warna pink. RM2.10 je guys. Dreamcatcher ni, ya Allah, kalau korang beli dekat luar, kita rasa tak tahulah berapa ringgit. Ni RM2.10 je. Korang rasa berbaloi ke dia orang jual RM2? Tengok ni. Okay, korang boleh letak dekat dalam kereta, dekat dalam bilik korang, dekat depan pintu. Tengok ni. Cantik. RM2. Okay, dah excited. Okay, kita beli warna pink satu lagi. Kita tak tahu. Okay, mungkin ada plastik lain. Okay, next item yang kita beli ialah this one. Ni ialah soke. Tebal gila guys. Kita pegang pun dah tahu tebal. Tengok ni. Ada warna kelabu dengan warna hitam. Corak dia sama. Corak miau. Tengok ni. Miau ke? Miau. Ni. Comel guys. Kalau korang jenis yang macam pakai stocking keluar rumah ke apa kan, korang patut beli kat kedai ikut je. So korang ada stocking yang banyak. RM2 je kan, boleh beli banyak. Ni ialah barang ke berapa? Okay. Next item ialah ni ialah penutup mata. Okay, kucing juga. Nampak tak? Miau. Ni corak dia tak nampak sangat sebab warna hitam. Kalau korang naik bas ke, korang duduk asrama ke, biasa kan kalau duduk ramai-ramai ada orang buka lampu, kita nak tidur, orang lain nak study. So korang perlukan benda lah ni lah. Jadi kalau korang jenis yang tak suka tidur dalam cerah kan. Okay, memang tak nampak, gelap guys. Dia memang apa, tutup betul lah mata korang. RM2.10. Okay, next item yang kita beli ialah dadan gam, gam gajah. Ni kita nak buat DIY, perlukan gam gajah. Kita ingat kita nak beli hot glue kan, tapi hot glue kan kita kena beli pistol dia lagi, kita nak kena beli dia punya hot glue stick lagi. Lagipun dia gam dia tak berapa tahan lama. So kita pilih apa, super glue. RM2.10 je. Ada dalam ni 20 gram. Okay,
Jenama dia Bosil. Tak tahu kuat macam mana, gam gajah dia sama ke tak, tapi jom kita try. Okay, next item ni ialah this one. Ni ialah back clip. Ni bukan kita punya, ni kakak punya. Sebab kita pernah beli sebelum ni, kita tak tahu lah produk dia ambil. Tapi kita seriously tak recommend korang beli benda dah ni sebab kita pernah beli. Dia memang besar, boleh kepit macam plastik besar-besar, tapi dia tak rapat guys. Angin boleh masuk. Tunjuk kat korang eh. Ni kecoban korang kepit makanan dekat sini, dia tak rapat. Dia macam tu. Kita tak tahulah sama ada plastik tu tebal sangat ke apa ke, tapi supposedly dia tu untuk rapat lah kan. Okay, so kita tak recommend korang beli yang ni. Korang kena beli yang warna-warni tu, yang dia kecil sikit. Korang beli yang tu, dia memang rapat gila lah. Oh yeah, ni ialah barangnya. Seterusnya iaitu kita beli ialah ni plastic bag. Ni zipper bag. Dalam dia ada 160 pieces. Tak, 160 pieces. Size dia tak cakap ni. 50mm darab dengan 76mm. Kita nak letak figure sebenarnya dalam ni. Sebab kita kan jual tudung. So kita nak bagi figure macam kerongsang ke apa ke kan. Letak dalam ni je, tak adalah sepah-sepah. Okay. Dia macam ni, dia dah pack set-set, kita tak tahu berapa dalam ni. Pack macam ni, dua-dua. So sangat berbaloi lah, RM2 sepusi banyak kot, 160 korang dapat ha. So berbaloi lah kalau korang jenis yang bisnes ke apa kan ha. Ada banyak saiz, korang patut tengok dekat sana. Kita tak ingat banyak sangat saiz dia ha. Cantik kan? RM2, 10 sen je guys. Next! Yang kita beli ialah dadam bunga. Ha, nampak tak bunga ni? Kita nak buat DIY. Korang nampak tak? Dia jenis bunga panjang-panjang. Korang nampak ni? Ha, 1 meter. Kita beli 2. Dia ada warna purple gelap juga. Ada warna merah. Tapi kita macam biasalah, kita suka warna pink. Ha. Dadam! Ha. Dia macam orang Hawaii tu kayaknya pakai macam ni. Okay, tapi ni kita nak buat untuk DIY. So, tak pula ikut kita lah kan. Kita nak gunting ke apa kan. Okay, sangat cantik guys. Kita suka warna ni. Okay, tu saja kita punya haul untuk Eco Shop kali ni. Okay, kita ada satu bag lagi nak tunjuk kat korang. Kita tak nak bikin ni panjang sangat kan. Ha, ni pun dah 12 minit guys. Okay, see you guys next time. In my next video, jangan lupa untuk like and subscribe. Okay, wait for part 3.